5 kejadian pokok tumbang di lampu berlaku di beberapa kawasan di ibu negara. Insiden berlaku susulan hujan lebat dan ribut yang melanda pada petang semalam. Antara kawasan terjejas termasuk Taman Gembira dan Universiti Malaya. Kerja-kerja pemotongan dan pembersihan pokok tumbang selepas hujan reda. Selain itu, kereta Ketua Menteri Melaka antara yang nyaris dihempap pokok. Bagaimanapun, tiada kemalangan jiwa dilaporkan.